girl. Jangan kalah. Let's jangan go. Jangan kalah sudah. Jangan kalah sudah. Aku debut debut. Kenek. Ya Allah pandang buruknya. Tak nak pandang. Ini satu gol jadi. 8 kita kena. Wow, 8 gosong guys. Bruh. Lagi. Ya Allah, menang terus kalah. Bodoh siapa Faris, babi. So pas-pas lah babi Faris. Uyuh. Alak Faris. Orang kena gila kan. Tengok, Chom. 4 orang kot, Chom. Takkan tak boleh handle kot. Uyuh. Yang kau gila. Enter lah. Bodoh. Easy. Ini leluk lah babi semua orang. Bebang. Ah, Dil, nampak aku lah. Dil. Dil. Dil, tolong lah. Jap. Slowly, Adil, slowly. Good, come on. Ya. Handball, good. Again. Bapak jauh. Sorry. Ya. Nangis babi tu. Kui lagi ke? Laju jump. Biar jangan kejar dia. Kita tengah. Siapa kontrol kita? Oh, kau tak naikkan eh. Aduh, kelah. Cara aku. Patut kita main relax. Tengok orang. Impress with. Ujung. Adil tak kat ujung. Jo tu tak apa. Kan. Nampak. Tak pancit dia. Tonton. Let's go. Oh my god, thanks Liza connect. I love you ya. Cuk. Nah, lurus. Sangat tu. Ah? Nah, lurus. Tak usah eh. Tak. Ibu dia. LOL! What the? Tendang je dia counter. Weh, dorang dua orang ke? Aduh. Ada kau orang anik kan? Weh, senangnya dia counter. Mantap. Rindu nak oleh WSU. Aku rindu. Kau jam kau suat siapa? Jangan keras. Ya kak. Allah. Tengah blok guys. Let's go. Boom! Kau bro. Nanti aku tak main CDM ni bro. Payung big head. Gomis. Ah, lawa tu. Amin tu. Ay! Goal. Mantap. Goal. Offset. Allah. Power sangat tu. Tak, apa yang Lili nak masuk pun nak bagi tahu. Sorry. Itulah. Life man ni yang meminta penyepak. Laju. Laju. What the fuck? Yo.
Betul sebenarnya. Okay guys, okay. Heroes, make the run. Ah, boom, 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 boom. Oh, lama, let's go. Let's go. Let's go. Tailong, Tailong. Minta dah 5 gol. Apa lindet lagi ni? Yo. Salah yang put, yang put kata hai. Lawa guru hitam ni. Easy. Lawa dia.
easy. Aku rembat gol Razi. Ni baju baju customer. Ha. Cannavaro. Cannavaro. Ya, aku nak bagi budak yang jatuh. Boom. Ayah. Oh. Ha, go go. Wes, penas. Alah alah kaki kanan. Saja pas. Oh, oh my god. Bagi aku je lah, bagi aku. Hui, shoot. AI pandai cheat, sumpah. AI sekarang gila babi. Dia over pun nanti. Okay. Huyo. Huyo, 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 huyo. Yo. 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 Sempat. Aku rasa aku kena screamer lah. Nak tengok gak gol aku. Tiga-tiga budak yang buat finis berkumpul. Pergi match highlight. Uy, pahit lah. Ada highlight eh babi ni? Ada. Oh, tak ada lah. Highlight, ada highlight aku unggul. Haa, atas. Highlight.